Cukai GST dikenakan pada kadar sifar mulai 1 Jun 2018 hari esok. Bagi menggantikan GST, SST akan dibentangkan di Parlimen sebab saja selesai perbahasan titah diraja di dalam mesyuarat pertama, penggal pertama sidang Parlimen ke-14. Cukai SST akan dilaksanakan mulai 1 September 2018 bertakluk kepada semua urusan perundangan diselesaikan. Susulan pengumuman GST berkadar sifar mulai 1 Jun 2018. Hasil kerajaan dijangka berkurang sebanyak RM21 bilion. Namun begitu, dengan peningkatan harga minyak dunia secara purata, dolar Amerika Syarikat 70 setum. Jangkaan kenaikan hasil berkaitan minyak hanyalah sebanyak RM5.4 bilion. Sebagai langkah segera, Kementerian Kewangan telah mengenalpasti langkah penjimatan perbelanjaan sebanyak RM10 bilion. Langkah ini lebih tertumpu kepada simakan semula perbelanjaan meliputi pengecilan, penangguhan serta pemancuhan program dan projek yang bertindih dan tidak mendesak. Malaysia will meet our projected budget deficit of 2.8% for 2018. The new Pakatan Harapan government is committed to deliver our key manifesto goals and promises to ease the burden of the rakyat who are suffering under decade-high inflation rates, as well as to improve the standard of living for Malaysians.